Filipina ada lubang tau. So dia Isaac Hostman TV. Assalamualaikum. Terima kasih kerana jadi recommended jajan-jajan. Bismillahirrahmanirrahim. Coklat bola. Orin good. Manis. Sedut. Makan sama kenyang. Bisa nanas. Nampak macam dah lembik. Ni tapi kena tengok rasa dia macam mana dulu. Oh.
baunya sama aja. Manis, tak ada coklat. Bau dia pelik betul. Mau sikit, masuk angin. Aku rasa cukup belum istik aku tahu sense dah lulus ni. Ini rasa muharah untuk setara ni. Itulah dia snack-snack waktu kecil-kecil dulu. Macam biasa, kalau korang suka video ni, jangan lupa like video ni. Yang belum subscribe, make sure korang subscribe tanda korang support channel Haizat Osman TV. Itu saja untuk video kali ni. Sebarang cadangan, bye-bye. Assalamualaikum.